Thank you.
White. Gray. Black. Cyan. Yellow. Red. Red. Yellow. Black. Yeah. White. Wow. Cyan. Gray.
Red. White. Black. Yellow. Wow. Cyan. Hey. Gray. Black. Cyan. White. Gray. Red. Yellow. Yellow. Red. Blue. Pink. Green. Orange. Purple.
gray. White. Black. Black. Gray. Red. Cyan. White. Yellow. Blue. Red. Cyan. Black. Gray. White.
Let's learn about fruits. Apple. Orange. Watermelon. Strawberry. Pear. Pomegranate. Kiwi. Peach. White. Black. Gray. Cyan. Orange. Brown. Red. Yellow. Blue.
cyan. Orange. Black. White. Gray. Red. Yellow. Black. Cyan. Gray. White. Orange. Red. Brown. Fire truck. School bus. Garbage truck. Taxi. Monster truck. Police.
Race car. Dump truck. Tow truck. Ambulance. Car.